Tanpa berani bertoleransi, cintakan negara budi pekerti, setia pada raja negara, perpaduan wawasan satu Malaysia, akhlak mulia sanggup berkorban, sabar menjaga keamanan, bekerja sama. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, dan salam sejahtera yang berusaha Cik Ahmad Tarmizi, rakan-rakan guru, seterusnya para pelajar yang dirahmati Allah sekalian. Apa khabar semua? Cik doakan semua pelajar dalam keadaan sihat sejahtera. Baik, insyaAllah pada pertemuan kita pada pagi ini, insyaAllah cikgu akan kupas, kita akan bincangkan tentang bagaimana kita nak menguasai soalan keban, okay, agar keputusan kita nanti akan lebih mantap, insyaAllah. Ini untuk tingkatan 4 KSSM, tetapi pelajar tingkatan 5 pun cikgu tengok ada, boleh join, tak ada masalah. Pelajar tingkatan 5 pun boleh join sebab dia berkaitan dengan bagaimana nak tackle soalan keban. Bagaimana kita nak menguasai soalan keban yang memberikan banyak masalah kepada pelajar-pelajar sekalian. So, kita akan cuba rungkai, bincangkan setakat mana yang mampu dan suka cikgu ingatkan. Pertemuan kita pada kali ini, bukan sekali sahaja, contoh sekali ini sahaja pelajar dah mampu akan buat soalan kebat. Tidak. Sebab kebat ni perlukan proses yang berpanjangan. Dia memerlukan proses yang berpanjangan, yang berterusan. So, apa-apa pun, sebelum kita mulakan majlis ilmu, marilah sama-sama kita mulakan umur kitab. Kita hadiahkan kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW, para sahabat, ibu bapa, ulama kita, tok-tok guru kita, dan sekalian muslimin dan muslimat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Al-Qamidin. Iyaka na'udu iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Khairul maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik. Cikgu Yusof bin Ahmad dari SMK Sultan Azlan Shah Lenggong dan merupakan guru cemerlang untuk subjek sejarah. So, kepada pelajar yang baru join, baru bergabung ke dalam channel Easy Sejarah, okay, selamat datang. So, yang belum subscribe, sila subscribe, sila like dan share. Ini tajuk yang sangat penting. Okay, sebelum kita masuk dalam topik-topik yang berikutnya, yang paling penting, pelajar perlu kuasai keban. Sebab markahnya sangat besar. Untuk kertas 2 sangat besar, itu 100 markah. Baik, pelajar sekalian. Okay, cikgu ingatkan lagi sekali. Yang belum subscribe, kita dah ada 108 orang dalam masa 6 minit. Okay, Alhamdulillah. So, yang belum subscribe, sila subscribe channel cikgu. Ini untuk makluman. Ini cikgu punya video yang ke-50. Alhamdulillah, dengan izin Allah, video cikgu yang ke-50. So, kita nak tengok. Okay, sama-sama kita bincangkan sama-sama. Yang tak faham, sekejap lagi pelajar boleh tanya pada ruangan chat. InsyaAllah, setakat mana cikgu mampu jawab, cikgu cuba berjawab. Baik. So, sama-samalah kita berdoa agar kita punya virus, COVID-19 akan berlalu, agar nanti kita akan dapat bersekolah dengan lebih cepat. Rindu sangat ke sekolah masing-masing. Baik,
Apa-apa pun kita layan dulu video promo cikgu ya. Okey, pelajar sekalian, ya. Yeah. So, terlebih dahulu cikgu mengucapkan jutaan terima kasih kepada rakan-rakan guru, kepada semua pelajar yang memberikan sokongan untuk sama-sama bergabung dalam channel YouTube Easy Sejarah. Dan okey, cikgu mewakili rakan-rakan tim cikgu, okey, sama ada secara langsung dan tak langsung dalam grup Telegram. Okay, menyokong, mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pelajar yang sentiasa menyertai program. Contohnya yang perancangan kita sama ada dalam melalui Google Form, melalui quizzes, melalui soal jawab dalam grup berkenaan. So, cikgu ucapkan jutaan terima kasih. Dan terima kasih juga jutaan terima kasih kepada pelajar-pelajar, rakan-rakan guru yang menyokong buku mentor. Okay, terima kasih yang ada, yang dah dapat. Yeah. So, tengoklah macam mana isi kandungan buku itu. Semoga ianya bermanfaat, insyaAllah. Baik. So, hari ini kita nak fokuskan kepada tajuk kita iaitu kuasai kebat. Kuasai kebat, keputusan mantap bagi sejarah kertas 2, kertas 4 KSSM insyaAllah. Tetapi, suka cikgu ingatkan, pelajar kertas 5 pun boleh sertai sekali. Boleh sertai, mantapkan lagi. Walaupun perbincangan untuk pelajar kertas 5, kita cikgu telah terangkan. Ada sedikit saja perbezaannya. Okay? Baik, kita sama-sama bincang. Baik, pelajar sekalian, insyaAllah di akhir bengkel ini, di akhir sesi bengkel ini, cikgu harapkan pelajar akan dapat empat benda. Yang pertama, pelajar dapat tahu format untuk SPM, untuk kertas 2, mengenai pasti bentuk dan lokasi, di manakah lokasi soalan kebat berada. Okey, ketiga, pelajar memahami bentuk soalan kertas 2. Okey, mana bentuk rupanya stimulus, mana okey, pengganggu dan sebagainya. Dan keempat, pelajar dapat menguasai teknik menjawab soalan kebat secara holistik. Cikgu ulang balik nombor empat tu ya. Menguasai teknik kemahiran menjawab soalan kebat secara holistik. Holistik ya. So, kita cuba pendedahan kepada batch 2021 nanti yang akan ambil SPM. So, kita cuba menjawab secara holistik. Okay, bukannya analytical tu tak boleh. So, cikgu saya tak tahu apa analytical dan holistik. Sekejap lagi kita akan bincangkan insyaAllah. Baik. Okay. Pertama sekali pelajar sekalian, cikgu nak buat aktiviti flashback. Okay. Cikgu nak ambil bab satu je. Daripada bab satu, cikgu nak flashback dan daripada flashback ini, kita akan gunakan soalan ini untuk menjawab soalan berdasarkan perbincangan kita pada hari ini, soalan kebat secara analytical dan holistik. Okey, baik. Aktiviti flashback cikgu yang pertama. So, cikgu minta pelajar respon dalam grup. Tengok macam mana pelajar ingat ke tak ingat. Pelajar kita 5 pun boleh respon. Dia soalan dia sama je. Okey, kita tengok soalan. Okey, cikgu gunakan kaedah kontekstual. Iaitu, jelaskan ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka. Ini adalah soalan SPM sebenar bagi tahun 2010. Ciri-ciri negara bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka. Okay, SPM 2010. Akan tetapi, topik dia sama je. Dalam buku teks kertas 4, dia daripada bab 1. Okay, pelajar boleh tengok buku teks muka surat 6 dan 7. Buku teks muka surat 6 dan 7. Ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka. Baik. Sekarang cikgu nak tanya pelajar sekalian. Boleh bagi kat cikgu ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka. Okay, so cikgu tunggu komen daripada pelajar sekalian, ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka. Ingat ke masihkah kau ingat? Ingat ke tak ingat? Okay. Okay, Yoga Shini boleh join. Boleh join sekali. Tak apa. Memang untuk tiketan 5 besok. Tiketan 5 besok. Tapi tak ada masalah. Boleh join pagi ni. Tak ada masalah. Okay. Kita tengok sama-sama balik. Okay. Pelajar sekalian. Cikgu tanya, jelaskan ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka. Okey, Nagarupen, dia kata wilayah pengaruh, tanya, tepat. Okey, satu dah, betul. Lagi, ingat balik, recall balik yang apa yang latihan yang bersama dengan Puan Masariah buat sebelum ini. Okey, daripada bab satu, ini bab satu dia juga nak bagi contoh dekat pelajar. Okey, Sugisti ni. Okey, kerajaan, rakyat, kedaulatan, undang-undang, wilayah, pengaruh, lambang kebesaran. Okey.
Raja. Okey. Alhamdulillah, ramai dah boleh. Aina kuno, okey. Kerajaan, okey. Alright. Kita tengok sama-sama eh. Kalau pelajar form 5 dengan form 4, topik ni sama je. Cuma bab saja yang berbeza. Okey. Sekarang daripada soalan ini, cikgu nak kupas kejap lagi macam mana kita nak jawab soalan. Macam mana soalan boleh ditanya. Okey? Baik, kita bincangkan sama-sama. Okey. Baik. Cikgu gunakan kaedah kontekstual. Ini contoh ada pelajar minggu lepas dia tanya, "Cikgu, saya ada masalah. Saya cepat lupa sejarah, saya okey, saya kurang membaca, kita tak boleh buat apa. Kena membaca dan wajib okey, kita kena buat banyak pengulangan." Okey, sekarang cikgu nak ingatkan pelajar sekalian ini kaedah kontekstual. Sama je dengan pelajar form 5 ni, sama je. Tajuk dia sama je. Okey, pertama sekali pelajar sekalian, okey. Ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka, kita ada 6. Okey. Pertama ada kerajaan, kedua ada lambang kebesaran, okey, kita ada rakyat, yang keempat kita ada undang-undang. Kalau form 5 dia ada ayat dalam buku teks dia keunggulan undang-undang eh. Okey, kelima kedaulatan dan yang keenam wilayah pengaruh. Okey, sekarang cikgu nak tunjukkan dekat kaedah dekat pelajar, gunakan kaedah konstruktivisme ataupun kontekstual. Gunakan persekitaran pelajar untuk mengingat fakta sejarah. Okey, ini contoh cikgu bagi. Okey, ini kalau contoh soalan SPM, dia favorite lah soalan ini. Okey, kita tengok sama-sama. Macam mana nak ingat? 6 ciri utama ni. 6 ciri okay, negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka. Okey, pertama, cikgu nak bawa pelajar cuba bayangkan persekitaran sekolah masing-masing. Okey, persekitaran sekolah kita yang kita tinggalkan hampir 2 bulan dah tinggalkan. So, kita tengok balik, ingatkan balik. Okey, pertama. Okey. Okey, kalau contohnya kalau kerajaan, apa yang ada di sekolah? Okey, contoh pentadbiran sekolah, itulah kerajaan di sekolah kita, ya. Yeah? Contohnya di sekolah ada tak lambang-lambang. So ada okey, lambang kebesaran di okey, di dalam Kesultanan Melayu Melaka sama dengan lambang-lambang sekolah. Okey? Contohnya rakyat kalau di sekolah sama dengan pelajar. Undang-undang, undang-undang di sekolah lah, eh. Okey, kedaulatan, okey, keselamatan sekolah, bebas daripada campur tangan asing, kita bebas tentukan hala tuju negara, kan? Ha, itu maksudnya kedaulatan, okey? Dan wilayah pengaruh, sempadan, kawasan sekolah masing-masing. Okey, yang paling asas sekali pelajar sekalian, macam mana nak ingatkan pelajar perlu kuasai konsep. Sebab untuk soalan kebat, kebat dibina berdasarkan pemahaman pelajar terhadap sesuatu konsep. Okey, dapat ya? Cikgu ulang balik. Kebat dibina berdasarkan pemahaman, pengetahuan sedia ada pelajar terhadap sesuatu konsep. Ha. Kalau pelajar tak ingat fakta daripada asas pengetahuan pun dah tak boleh, macam mana pelajar nak mengaplikasi, menganalisis. So, sebab tu cikgu suka gunakan persekitaran pelajar untuk pelajar, okay, proses pelajar menguasai sesuatu fakta. Okey, baik. Itu dari segi proses mengingat. Tak apa, teknik ini kita akan gunakan kemudian. Cuma yang pertama, cikgu nak minta pelajar kuasai 6 ini dulu. Kuasai 6 ini dulu sebab apa, nanti dia ada keterkaitan dengan soalan yang kita akan bincangkan selepas ini. Okey? So, cikgu ulang balik. Ciri-ciri negara bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka ada 6. Pertama, okey. Kerajaan, lambang kebesaran, rakyat, undang-undang, kedaulatan dan wilayah pengaruh. Okey? Baik. Okey, kita tengok sama-sama. Okey, soalan yang berikutnya eh. Okey, flashback kita yang berikutnya, jenis item eh. Jenis item yang akan disoal pelajar dalam kertas 2 nanti. Item apa yang akan ditanya? Sebelum ni kita telah bincangkan tentang kertas 1 eh. Kita telah bincangkan tentang kertas 1, ada 40 soalan, jawab dalam masa 1 jam, yeah? Ada pecahan A, B, C, paling kurang 8, 9, paling banyak 11, 12, okay, seimbangnya 10, 10. Okay, cikgu nak tunggu komen daripada pelajar. Item apa yang ditanya? Eh? Okay, pelajar tahu ke tak item apa? Cikgu, item tu menatang apa cikgu? Saya tak tahu. Okay, tak apa. Okay, so yang paling senang sekali bentuk jawapan, soalan bentuk macam mana yang akan ditanya eh? Item apa dia akan tanya? Dia ada respon terhad, respon terhad dan respon terbuka. Okay, ada dua, respon terhad dan respon terbuka. Okey, cikgu macam mana respon terhad, respon terbuka? Kejap lagi kita akan tengok. Okey. Baik, pelajar sekalian, kita tengok. Ada berapa bahagian dalam soal? Okey, ada berapa bahagian dan ada berapa soalan?
Okey. Kita tengok sama-sama. Okey, pelajar tiket, okey, tiket empat. Okey, ada berapa soalan? Sumatif. Okey, itu bentuk pinanik. Okey. Ada berapa bahagian dan ada berapa soalan? Ini pun sebenarnya kita dah bincangkan sebelum ini. Okey, masih ingat ke? Ada berapa bahagian dan ada berapa soalan? Ini kita dah bincangkan pada awal dulu. Ingat ke tak? Cikgu nak minta flashback saja balik. Okey. Ada komen pelajar? Ada berapa bahagian untuk kertas 2 dan ada berapa soalan? Bahagian, okey. Sarah Surayan, okey. Hopefully, Sarah sudah dapat buku, ya. Cikgu dah post kat Sarah, ya. Okey. Bahagian A ada 4 soalan. Okey. Bahagian, ada 2 bahagian dan ada 9 soalan. Okey. Alright, ada 2 bahagian dan ada 9 soalan. Bahagian A ada 4 soalan, bahagian B ada 5 soalan. Okey, tahniah . Okey, tahniah Sarah . Okey. Okey, kita tengok soalan berikutnya. Berapa peruntukan masa untuk kertas 2? Berapa masa yang diberikan untuk kertas 2? Masih ingat lagi tak? Berapa jam yang diperuntukkan untuk menjawab soalan kertas 2 . Kalau PT3 dulu, 2 jam je kan? 2 jam je. Okey, kalau untuk subjek bahasa Melayu, okey, 2 jam je. Tapi untuk sejarah SPM berapa jam untuk kertas 2. So kita akan tengok sekejap lagi. Okey, ada berapa jam? Peruntukan masa dia berapa jam? Okey, alhamdulillah dah ramai 166 orang. Alhamdulillah. Nah, kita cuba nak hit sebelum ni kita 200 lebih Okey. Okey, 2 jam 30 minit. Okey, alhamdulillah. Okey, masa peruntukan masa adalah 2 jam 30 minit. Okey, ada berapa bentuk? Ada berapa bentuk penulisan jawapan? Penulisan jawapan tu ada berapa bentuk? Okey, macam mana nak tulis jawapan? Macam mana nak tulis ada berapa bentuk penulisan jawapan untuk kertas 2? Okey, so ini pun kita nak kena tengok bersama-sama, fahamkan betul-betul. Okey, so ada komen daripada pelajar. Okey, bukan 2 jam Chin. Untuk kertas 2, pelajar tiga tempat adalah 2 jam 30 minit. Okey, 2 jam 30 minit, ada 2 bahagian, ada 2 bahagian dan ada 9 soalan. Bahagian A ada 4 soalan dan wajib jawab semua. Bahagian B ada 5 soalan, pilih 3. Okey, so clear lah buat itu. So, nombor 4, bentuk penulisan. Bentuk dia macam mana? Cikgu, bentuk penulisan dia macam mana? Okey, menggunakan penanda wacana. Okey, ada stimulus. Okey. Baik. Bentuk penulisannya ada 2 saja pelajar sekalian. Bentuk penulisan jawapan kertas 2 ada 2 saja bentuk dia, iaitu analytical dan holistic. Bentuk penulisan ada 2, analytical dan holistic. Cikgu, saya tak faham apa itu analytical. Analytical itu adalah pelajar hanya memberikan fakta saja. Okey, holistik ni dia ada fakta, huraian, contoh dan kesimpulan. Okey, so cik ulang balik, ada 2 bentuk cara nak menulis jawapan, ada 2 bentuk. Analytical itu beri fakta sahaja, holistik fakta, huraian, contoh dan kesimpulan. Okey, so nanti bab pencerahan apa itu kebat dan sebagainya, analisis apa semua sekali, pelajar akan bersama dengan Puan Masaria. Okey, Puan Masaria akan bagi dalam grup nanti insya-Allah Yang ni cikgu nak fokus terus kepada soalan saja Okey. Dan pelajar sekalian, soalan yang terakhir daripada cikgu, ada berapa sumber jawapan bagi menjawab soalan kebat? Okey, ataupun soalan fakta bagi soalan kertas sejarah Ada berapa fakta? Okey, ada berapa sumber kita? Yang ada berapa sumber jawapan nak ambil tu daripada mana? Okey, tak apa. Kejap lagi cikgu akan terangkan apa itu holistik, apa itu analytical. Kejap lagi cikgu terangkan tak apa, Surindran. Ini cuma cikgu nak bagi ni dulu. Cikgu nak buka minda pelajar dulu Cikgu nak buka supaya pelajar faham dulu konsep, lepas tu baru cikgu masukkan secara mendalam. Cuba cikgu nak refresh saja, recall saja balik. Okey? Baik. So, sumber jawapan kita ada 7 7 sumber. Jom kita tengok sama-sama Okey, pelajar sekalian, bagaimanakah format SPM bagi kertas sejarah 1249? So, hari ini kita nak tengok pada kertas 2 sahaja.
Syavin Tenggaraj, satu je buku teks. Ha, ini yang sewaktu belajar sekalian perlu hadir, perlu okey. Awak bertuah sebab ada berpeluang untuk kita sesi bengkel ini. Tak semua orang tahu kan? Tak semua orang dapat bengkel ini, eh? Okey. Baik, kita tengok sama-sama eh. Okey, yang ini yang kita bincangkan tadi ya. Okey, sumber jenis item dia ada dua, iaitu respon terhad dan respon terbuka. Okey. Kemudian ada dua bahagian, bahagian A dan bahagian B. Okey, bahagian A wajib jawab semua, bahagian B ada 5 soalan, jawab 3 sahaja dan peruntukan markah adalah 100. So konstruk apa benda yang tu semua nanti awak akan bersama dengan Puan Masariah nanti ya. So masa kita adalah 2 jam 30 minit. Dan kaedah perskoran, markah awak, penulisan awak, jawapan macam mana? Ada dua. Iaitu analytical dan holistic. Analytical dan holistic. So, analytical tu apa dia? Jawapan fakta, fakta, fakta sahaja. Holistic tu macam mana? Fakta, huraian, contoh dan kesimpulan seperti mana pendedahan yang awak telah dapat masa PT3 yang lepas. Okay? Baik. Tak apa, kita go through satu-satu. Okay, ini contoh format untuk pelajar, untuk pelajar SPM tahun 2021, okay, untuk KSSM. Okay, baik, kita tengok sama-sama ya. Okay, kalau form 5 sekarang ni, okay, pelajar abang-abang awak dan kakak-kakak awak, okay, yang akan ambil sama tahun dengan awak tahun 2021, mereka ada 11 soalan. Tapi untuk pelajar tingkat 4 KSSM, okay, awak ada 9 soalan sahaja ya. Okey, di mana biasanya soalan 1-2 daripada okey, soalan 1-2 daripada tingkatan 4, okey, soalan 3-4 daripada tingkatan 5, okey, soalan 5-6-7 kita jangkakan kebarang kaliannya boleh tingkatan 4 dan dua lagi soalan daripada tingkatan 5 ataupun pelajar boleh tengok kat bawah ni ya. Ataupun dia boleh jadi macam ni. Tingkatan 4 boleh jadi 3, tingkatan 5 boleh jadi 2 ataupun tingkatan 4 boleh jadi 2, tingkatan 5 boleh jadi 3. So untuk bahagian B sahaja. So pelajar, cikgu harap jelas tentang itu. Paling penting, oh pelajar dah faham. Okey, soalan ni, soalan 1 ni daripada tingkatan berapa? Kalau soalan 4 tu dari tingkatan berapa? Okey? So, dapat ya? Eh? So cikgu harap setakat ini jelas ke? Boleh komen pelajar sekalian jelas ke tentang format dulu? Okey, sebelum cikgu masukkan objektif kita yang lain, yang berikutnya. Okey? Boleh ke? Boleh faham ya? Eh? Tentang format sahaja dulu. Okey, kalau ada soalan, boleh terus tanya dulu, okey, tentang format sahaja dulu, format kita dua saja ya. Yang kita satu cikgu tak nak bincang sebab sebelum ni kita dah bincangkan ya. Okey. Ada soalan nak tanya boleh sebelum cikgu nak masuk yang berikutnya, eh? Yang berikutnya. Okey, jelas. Okey. Alright. Okey, alhamdulillah ya. Eh? Okey, clear. Okey, now we go to next step. Okay, next step. Okay, kita tengok sama-sama. Soalan kebat subjek sejarah. Bagaimanakah soalan kebat dalam subjek sejarah? Okay, pelajar sekalian, minta maaf cikgu pun sebab awak batch yang pertama, cikgu terpaksa ambil bahan, okay, bahan daripada kita 5 yang boleh, yang cikgu anggap boleh jadikan panduan kepada pelajar untuk menjawab soalan kebat ya. Itu minta maaf, kita belum ada sumber lagi yang banyak. Sekurang-kurangnya pelajar boleh gunakan ya. Ada cikgu ambil yang baru, ada yang ambil daripada abang-abang awak supaya pelajar boleh nampak macam mana bentuk dia ya. Okey. Baik, kita tengok sama-sama ya. Okey, kita tengok sama-sama. Susah ke soalan kebat ni ya? Susah ke soalan kebat? Ya. Orang kata susah ya Allah. Okey, biasanya cikgu jumpa kan kalau sampai je soalan pecahan yang terakhir mulalah pelajar tinggalkan kosong. Itu pun memang cikgu dapat dapatan daripada rakan-rakan guru daripada kaitan PT3 kan. Memang rungutan daripada rakan-rakan guru daripada sekolah cikgu, sekolah lain cikgu tak tahu kan, rungutan daripada rakan-rakan guru daripada sekolah cikgu, cikgu so macam mana ya, pelajar tingkatan 3 ni sampai dekat kebatnya mereka tinggal kosong, fakta boleh jawab, kebat je kosong, kebat saja kosong, fakta boleh jawab. So kita nak cikgu cuba bantu, sebab tu cikgu nak bawa untuk ini, untuk soalan kebat eh? Ok, baik, kita tengok sama-sama. Ok, ni contoh kelemahan kebat. Orang kata kan kebat bukan punca, ok. Cikgu rasa kebat sangat-sangat membantu pelajar. Ok, ini contoh SPM yang lepas-lepas. Ini sebagai kita tengok sepintas lalu saja. Ok, ini peratus soalan kebat kan. Ok, daripada 2017 kan. Supaya orang nampak, oh 2017, 2018. Ok, peratus soalan kebat. Ok,
Okey, ini bentuk dia. Okey, dalam average yang tu, macam mana nak tahu soalan hebat? Tak apa, kejap lagi cikgu tunjukkan. Okey, now, pelajar sekalian. Cikgu nak ambil, dari mana sumber jawapan sejarah diambil? Daripada mana sumber, contoh SPM, SPM kan? Soalan SPM, okey, ataupun soalan masa awak dulu, exam. Bila soalan dikeluarkan, awak dapat soalan. Soalan jawapan tu, sumber dia bersumberkan daripada mana? Nak ambil sumber tu daripada mana? Okey? Okey? Sumber jawapan sejarah tu daripada mana? Tadi rakan awak kata, cikgu buku teks saja. Okey, ini yang cikgu nak bagi penjelasan kepada pada pelajar. Sumber jawapan kita banyak eh. Sumber jawapan kita ada banyak. Jom kita terokai sama-sama. Jom kita tengok sama-sama. Okey? Sebab tu dia kata sangat senang, sangat mudah jika pelajar faham. Okey, contoh pelajar sekalian. Yang ni daripada bab 1 eh. Soalan daripada bab 1. Bab 1 tentang yang kita bincangkan tadi. Tentang Kesultanan Melayu, Melaka. Cikgu cuba bagi soalan kebat dekat pelajar. Okay, cuba bagi soalan kebat dekat pelajar. Okay, ini contoh soalan kebat eh. Cikgu ambil daripada soalan SPM. SPM sebenar. SPM kertas 3 tahun 2019. Okay. Sama je bentuk dia eh. Sama je kan. Contoh dia. Buktikan bahawa Kesultanan Melayu Melaka menjadi asas pembentukan negara dan bangsa Malaysia. Buktikan bahawa Kesultanan Melayu Melaka menjadi asas pembentukan negara dan bangsa Malaysia. Macam mana nak jawab cikgu? Dalam buku teks tak ada cikgu. Jenuh nak jawab. Kan? So, inilah kemahiran yang perlu pelajar kuasai. Sebab tu pelajar sekalian, jika pelajar fahamkan konsep yang cikgu bagi tadi kan, konsep yang contoh kalau lambang-lambang sekolah kan, lambang-lambang sekolah disamakan dengan lambang kebesaran Kesultanan Melayu Melaka. So pelajar dapatlah huraikan. Sebab tu pelajar perlu faham konsep. Okey? Baik. So cikgu nak bagi realiti, realiti sebenar apa yang berlaku kepada pelajar di dalam dewan peperiksaan. Ini realiti. Okey? Inilah realitinya pelajar sekalian. Kita tengoklah realiti dia sama-sama. Mulalah garu kepala kan, pusing tengok kiri kanan, semuanya tak kena kan. So, inilah situasi yang cikgu boleh bagi dekat pelajar. So, pelajar tak ada idea nak menjawab ya, tak ada idea nak jawab. Okey, soalan ni nak apa tak tahu kan, tak faham ke nak soalan ya. Tak faham ke nak soalan, susahlah, susah betul lah soalan ni, soalan ni nak apa tak tahu kan. So, aduh lupa dan sebagainya. Itu antara situasi yang selalu dihadapi oleh pelajar di dalam dewan peperiksaan. Okey, ini situasi yang biasa. So cikgu nak tunjukkan kat dekat pelajar eh. Okey, so cikgu nak cadangkan dekat pelajar ada kita selesaikan masalah pelajar dengan mencari jawapan daripada sumber berikut ya. Cik, ini cadangan cikgu berdasarkan pengalaman cikgu. Cikgu ulang balik ya. Cadangan jawapan berdasarkan pengalaman cikgu ya, pengalaman cikgu. So pelajar boleh tambah baik ataupun ikut pandangan rakan-rakan guru awak okey, sumber-sumber yang lain. Ini contoh eh. Okey. Seperti mana yang cikgu terangkan sebelum ini, okey, fakta kita, sumber jawapan kita yang pertama adalah daripada buku teks. Sumber jawapan kita adalah daripada buku teks. Okey. Lepas tu kita cari jawapan daripada stimulus. Okey. Betul tu cikgu, biasalah kan. Stimulus, lepas tu bahan rangsangan. Cikgu saya tak faham apa itu stimulus. Sekejap lagi kita akan bincangkan. Okey. Kedua, awak pelajar boleh gunakan jawapan daripada idea sendiri, jawapan munasabah daripada pembacaan pelajar. Okey, cikgu, daripada jawapan sendiri pun saya tak baca, macam mana how come? Kita boleh gunakan lagu Sejarah Ku Gemilang. Cikgu macam mana pula lagu Sejarah Ku Gemilang? Ini lagu yang mula-mula tadi sebelum kita mulakan slot kita, cikgu pasang dulu lagu ni. 1 minit 43 saat, 38 saat saja eh. Okey, lagu Jalur Gemilang pun boleh eh. Nanti yang nak buat ini kita buat slot yang berikutnya nanti. Okey, nak buat lagu kaedah yang lain eh. Bukan okey, untuk nak gunakan lagu Sejarah Ku Gemilang, lagu-lagu sekolah kan. Ini kita nak gunakan slot yang lain. Okey. Lagu Kerana Malaysia, Kad Potensi, lagu sekolah eh. Ini antara pandangan cikgu, okey, berdasarkan pengalaman cikgu ya, untuk menjawab menjawab okey soalan soalan fakta dan soalan kebat berdasarkan SPM yang lepas ya. Soalan SPM 2021 batch awak, Allahu a'lam, kita tak tahu, tapi cikgu jangkakan bentuk dia sebeginilah untuk pelajar sekalian. So kita akan go through satu-satu macam mana kita nak buat dengan baik.
Okay? Susah 100%. Senang je. Okay, kesultanan. Okay, asal pembentukan negara bangsa Malaysia. Contohnya, negara kita ada wilayah kan? Contohnya, wilayah kita bermula kan? Contohnya, negara kita ada sempadan. Okay, bersama. Okay, iaitu Semenanjung dan Sabah dan Sarawak itu adalah sempadan negara kita. Negara kita diketuai oleh kan? Diketuai oleh Yang di-Pertua Agong kan? Pastu menggunakan bahasa Melayu, agama Islam sebagai agama rasmi. Negara kita mempunyai lambang, contohnya bendera, lagu kebangsaan. Itulah jawapan dia. Okey? Okey, tak apa. Nanti kita akan go through satu-satu, kita akan bincangkan. Okey, inilah contoh soalan-soalan yang akan boleh ditanya kepada pelajar. Okey. So dapat ya? So cikgu terangkan balik dekat pelajar, ulang balik ya. Ada 7. 7 kalau pelajar ada pen tolong catatkan ini. Sangat penting, simpan sampai tahun depan. Simpan sampai bila-bila. Ingatkan rakan-rakan awak yang tak berkesempatan. Tunjukkan diorang macam mana nak buat. So, sumber jawapan sejarah kita, okay, ada 7. Faktor yang paling utama, asas sekali adalah buku teks. Itu tak boleh tolak. Okay? Buku teks tak boleh sangat. Cari pada stimulus ataupun bahan rangsangan. Kedua, tak pandai. Cikgu saya tak ingat. Cikgu saya lupa. Saya blank. Saya tak tahu apa. Cari pada idea. Gunakan your own idea. Gunakan lagu. Okay, idea sendiri. Jawapan munasabah daripada pembacaan pelajar. Cikgu saya pun tak baca. Saya kurang membaca. Saya lemah. Okay, kita boleh gunakan daripada lagu. Okay? Baik. Tengok sama-sama macam mana nak buat. So, untuk itu cikgu buat bawa sebuah lagu dekat pelajar. Macam mana kita nak buat. Nak kuasai soalan K. Kebat dengan mudah faham kan cikgu nak buat dalam bentuk lagu So cikgu sumbangkan lagu ini, menyumbangkan lagu ini sekejap Okey, lagu dia contohnya tempo dia Pak Mamat ada kebun iya iya oh rentak dia gitu je Pak Mamat ada kebun iya iya oh so cikgu buat bawa lagu kebat soalan kebat sangat senang iya iya oh cari dan olah stimulus iya iya oh jawapan fakta dan logik iya iya oh dapat ya so cikgu ulang boleh soalan kebat sangat senang iya iya oh cari dan olah stimulus iya iya oh jawapan fakta dan logik iya iya oh nah fakta buku teks logik your own idea cari padalah lagu sedap banget enggak ada apa-apa alright okey so pelajar sekalian so, rumusan daripada kebat, cari dulu lokasi soalan kebat, jawapan, okay, boleh olah jawapan daripada stimulus ataupun beri jawapan daripada fakta, ya? Dan gunakan jawapan logik. Faham betul-betul. Okay, sekarang ini satu dulu. Okay, sekarang kita masuk lagi dalam lagi, ya? Okay, kita kenali bentuk soalan kebat dulu. Cikgu, saya tak faham mana satu soalan kebat. Now, okay, kita go through satu-satu aktiviti kita yang pertama. Alright. Pelajar sekalian, cikgu, saya nak tahu macam mana soalan kebat. Okey, baik. Yang pertama ada stimulus. Ada stimulus. Do, re, mi, 3 orang sahabat. Baik. Ada stimulus. Stimulus tu apa tu, cikgu? Saya tak faham. Bahan rangsangan. Cikgu, bahan rangsangan pun saya tak tahu macam mana, cikgu. Tak apa. Maksud dia sebelum ada soalan, dia bagi maklumat. Maklumat tu bentuk macam mana? Jom kita tengok sama-sama. Okey, jom. Okey, apa itu stimulus? Kita tengok stimulus. Okey, ini stimulus bahan rangsangan dalam bentuk gambar. Ini cikgu ambil daripada soalan SPM sebenar. Contohnya. Okey, contohnya. Okey, contohnya berdasarkan pengembangan teknologi persenjataan masa kini, ramalkan masa depan dunia. So apa jadi? Kan so dia ada gambar. So apa jadi? Ada jet, ada peluru berpandu. Daripada situ pelajar boleh berfikir untuk mencarikan jawapan. Ni stimulus dalam bentuk gambar. Okey. Benda ni tak dalam pun dalam buku teks. Apa-apa pun tak dalam buku teks. Tapi inilah bentuk soalan kebat ya. Okey. Ini contoh SPM. Ini contoh dalam bentuk dialog. Bentuk dialog pun boleh dijadikan sebagai jawapan. Contoh.
Contoh soalan, mengapakah kedua-dua tokoh melaungkan ungkapan yang berbeza-beza? Kenapa kedua-dua tokoh laungkan ungkapan yang berbeza-beza? Cikgu, mana saya ingat cikgu dalam buku teks tak ada pun cikgu, mana ada dalam buku teks cikgu? Memanglah takkan ada, kan? So, sebab tu cikgu kata jawapan kita dalam buku teks boleh, stimulus pun boleh. So, kita cari dulu di manakah stimulus. Di manakah stimulus, okay, manakah sumber yang kita boleh jadikan sebagai jawapan. Okey, contohnya pelajar sekalian, ini contoh ya. Ini contoh. Ini nampak stimulus. Stimulus, okey. Stimulus ni senang je. Okey, ataupun cikgu bawa konsep tersurat dan tersirat. Macam contoh bahasa Melayu kan. Tersurat, oh, dia nampak depan tu. Itulah benda dia. Tersirat tu, kita cari. Okey, berdasarkan apa yang ada di sebalik itu. Contohnya tersurat, okey, apa dia? Okey, abad 19, abad 20. Kenapa kedua-dua tokoh langkah ungkapan yang berbeza? Kerana mereka berada abad yang berbeza. Dapatlah satu markah. Kedua, okey, mereka berusaha menghapuskan penjajah. Okey, manakala pemimpin B berusaha, okey, menyeru rakyatnya supaya kibarkan jalur gemilang. Ini contoh pelajar sekalian ya. Cikgu bagi gambaran dulu. Kejap lagi baru kita masuk dekat soalan 3 dan 4 supaya pelajar nampak dulu. Okey, baik. Kita buat dulu yang lain. Okey, ni contoh soalan berdasarkan gambar. Ini soalan, okey, stimulus dalam bentuk peta, ya. Stimulus dalam bentuk peta. Okey. Pelajar sekalian, kita cuba buat soalan ini. Okey. Okey, pelajar 3 tahun 5 pun tak pernah belajar ini. Pelajar 3 tahun 5 pun tak pernah belajar, 3 tahun 4 pun tak pernah belajar, tak tahu apa pun. Okey. Tetapi pelajar sekalian, cikgu kata, macam mana kita nak faham itu keban? Okey, contoh ini adalah soalan keban. Okey, di mana sebelum ada soalan dia bagi maklumat. Okey, maklumat dia adalah dalam bentuk peta. Okey, maklumatnya dalam bentuk peta. Dan peta itu kita anggap sebagai bahan rangsangan ataupun stimulus. So, nak buat apa dengan stimulus? Pada stimulus, dengan stimulus sahaja pun kita boleh tulis jawapan. Dengan stimulus pun kita boleh bagi jawapan. Boleh faham ke maksud cikgu ya? Okey, contoh pelajar sekalian. Mempunyai pengalaman. Betul lah. Okey, tak apa. Kita go through satu-satu dulu ya. Kita go through yang ni. Okey, sekarang pelajar sekalian. Tengok ya. Pelajar 3 tahun 5 pun tak pernah tengok benda ni. Pelajar 3 tahun 4 lagilah tak pernah tengok. Okey, contoh soalan ni kan. Mengapa pelabuhan Tanjung Pelepas dibina di kawasan tersebut? Kenapa? Cikgu, mana saya pernah belajar cikgu? Betul, tak pernah belajar. Tetapi sekarang dia bantu. Ya? Bantu pelajar dengan stimulus. Bantu pelajar dengan stimulus. Dengan stimulus sahaja pun kita boleh jawab soalan. Kenapa? Terima kasih Cikgu Ruhaiza. Ya? Banyak membantu saya. Ya? Okay, Cikgu Ruhaiza kata soalan kebat sangat kebat mudah dapat markah. Jawab dengan gambar yang diberi. Okay. Contoh pelajar sekalian. Okay. Boleh komen. Okay, cuba cari daripada simula. Awak nampak apa tu? Tersuratnya nampak apa? Pelajar sekalian, boleh-boleh bagi jawapan. Cikgu nak tengok pelajar sekalian, boleh faham ke tak faham ke? Lokasi strategi, okey. Vignesh, betul. Lokasi strategi itu based on pengalaman kan, pengetahuan sedia ada Vignesh, kan? Itu pengalaman, betul. Tak ada masalah. Hadapan soalan-soalan digabungkan, okey. Hadapan soalan lalu digabungkan dengan jawapan. Kerana kawasannya strategik, tepat. Eh? Kawasannya strategik sebagai... Okey, contoh pelajar sekalian. Okey. Nampak eh? So jawapan sebab tu cikgu kata kat pelajar, sumber jawapan kita ada 7. Pertama buku teks. Cikgu saya tak tahu buku teks. Tak tahu kita beralih kepada kedua. Kita gunakan pada stimulus. Contoh jawapan pelajar sekalian, contoh cikgu bagi. Sekarang stimulus peta. Dekat dengan Singapura nampak? Siti Nurmaisara. Okey, cikgu tak pasti awak kata apa 4 ke 5. Tak pernah belajar pun boleh jawab. Itu sebab tu pelajar kena faham. Kawasan strategi ya, terletak di laluan perdagangan timur ke barat, ya tepat, itu sangat. Syavin, Syavin Tanggaraj, okey. Syavin, kegiatan apa Syavin? Kegiatan 4 ke kegiatan 5? Okey, contoh, ini contoh juga bagi, ini contoh, ini stimulus. Okey, nampak kan, dia bagi Selat Melaka, dia bagi Singapura, kan, dia bagi, nampak, dia bagi gambar sikit kan. So, daripada 3 ini pun, pelajar dah boleh bagi jawapan, dia boleh bagi jawapan. Amirah Nabilah dikata laluan pelabuhan, tepat betul, laluan perdagangan, okey. Contoh sekarang cuba tengok soalan, cuba tengok jawapan yang contoh cikgu bagi. Pelajar boleh gunakan jawapan berdasarkan stimulus. Contohnya
PTP dibina di kawasan tersebut kerana berada di laluan Selat Melaka dan berhampiran dengan Pelabuhan Singapura serta pelabuhannya terlindung. Nampak kan? Nombor tiga ni kan terlindung sedikit. Ya? So, itu yang cikgu masukkan. Pelajar boleh beri jawapan berdasarkan stimulus ataupun pengetahuan sedia ada pelajar. Ha, tadi pelajar kata timur dan barat betul. Ha, berkaitan dengan Pelabuhan Singapura, okay? Ha, Cikgu Rohaiza telah bantu tu. Eh? Pelabuhan bebas yang maju. Kan? Itu contoh jawapan pelajar. Okay? Ha, so, okay, tak apa. Baru mukadimah. Eh? Sebab tu cikgu kata, kali-sekali je memang kebat ni pelajar kena faham betul-betul macam mana nak buat. Dan bukannya sekali saja kita dapat, dah akan dapat. Dia kena proses yang berterusan. Okay? Ha, berdekatan dengan kawasan perairan. Perairan apa? Perairan. Okay, soalan tentang pelabuhan tu, jawapan kita perlu kait balik tak dengan fakta sejarah kepada kejayaan pelabuhan tu? Tak. Boleh, boleh. Tak ada, boleh, boleh. Boleh, tak ada masalah. Okay? Ha, boleh, boleh ada kaitan pun boleh. Okay? Ha. Sebab tu, cikgu kata, jawapan kita, kita boleh gabung jalinkan. Ha? Kita boleh gabungkan fakta dalam buku teks. Kita boleh ambil jawapan daripada stimulus. Gabung. Tak ada masalah. Betul lah tu. Okey, terletak di antara laluan perdagangan iaitu antara China dan dengan India. Tepat, ya. Laluan perdagangan satu markah, China-India satu markah. Ada dua markah di situ. Okey? Baik. Tak apa. Ini baru pendek ni. Cikgu bagi banyak lagi. Okey. Ini contoh, ya. Ini contoh-contoh. Ini soalan. Cikgu bagi dulu, tak apa. Kejap lagi kita akan tengok. Kita akan go through sekejap lagi, ya. Ini jawapan berdasarkan stimulus, ya. Berdasarkan stimulus. Okey. Alright. Ini contoh pembentukan Malaysia, ya. Pembentukan Malaysia, pelajar tak pernah belajar lagi ni. Pelajar perempuan lagi tak pernah belajar benda ni kan. Tapi, okey, kita tengok sama-sama pelajar sekalian. Cikgu nak tengok pelajar faham ke tak faham. Sekarang pelajar sekalian, okey, ini adalah, okey, stimulus, eh, stimulus. Stimulus, soalan tingkatan 5. Soalan tingkatan 5, cikgu nak bagi dekat pelajar tingkatan 4. Stimulus, sekarang dia bagi dalam bentuk peta. Okey, peta. Dia tanya, mengapa, okay, penggabungan wilayah tersebut, wilayah apa yang nampak? Okay, ada Singapura, Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Satu tindakan yang rasional. Terangkan pernyataan tersebut. Cikgu, mana saya belajar lagi cikgu? Mana saya tahu? Sebab tu juga kata, kita boleh gunakan jawapan daripada stimulus. Kita boleh gunakan jawapan daripada stimulus. Okay, tak kira lah perempuan ke, okay, perempuan ke tak pernah belajar pun, ya. Yeah. Okay, sekarang cuba cari jawapan daripada stimulus. Apa jawapan dia? Okay. Ingat kan pesan cikgu? Cari dulu tersurat apa, tersirat apa. Kenapa penggabungan itu satu tindakan yang rasional? Pelajar boleh, okay, buku teks kita dah pelajar tak tahu. Kita cari pada jawapan daripada stimulus. Apakah jawapan dia? Apakah jawapan daripada stimulus? Cikgu, stimulus saya tak tahu. Boleh tak saya bagi idea sini, saya sendiri? Boleh, tak ada masalah. Silakan. Agak-agak apa jawapan pelajar? Hubungan yang okey, betul? Nampak Nur Amni ya. Yeah. Hubungan okey akan mewujudkan hubungan yang mufakat. Ya, yeah, betul. Tak, betul. Okey, betul. Alright, lagi? Nampak? Maksud dia Nur Amni Fatihah digunakan idea di sini. Digunakan idea di sini untuk berikan jawapan. Dapat mempunyai pertolongan apabila berada dalam kesusahan. Tepat. Nampak? Itu nampak? Kemahiran pelajar. Itu maksudnya soalan kebat. Itu dah gunakan kemahiran menjalinkan hubungan dari segi perjanjian. Tepat. Okey? Kalau contoh di sini kan? Contoh. Sekarang contoh pelajar yang lain tak mampu buat. Tak mampu buat macam Nur Amni. Tak mampu bagi jawapan seperti Kavish Rama. Tak mampu bagi jawapan seperti Nur Alia. So macam mana nak bagi jawapan? Macam mana nak bagi jawapan? Kita cari jawapan pada stimulus. Ha, contohnya kat sini nampak tak? Kat sini. Dia ada Selat Melaka, Laut Cina Selatan. Kan? Contoh sekurang-kurangnya pelajar dapat dah dua markah kat sini. Kenapa? Kerana berada di laluan Selat Melaka. Dah satu markah nampak? Jawapan dia dah bagi. Cuma kemahiran pelajar saja. Selain daripada itu berada di Laut Cina Selatan. Memudahkan pentadbiran, ya, hubungan diplomatik dapat dengan negara-negara masing-masing, ya, tepat. Okey? Nampak tak? So, nampak? Cikgu gabung jalinkan jawapan fakta dalam konteks, fakta dalam gunakan idea sendiri, fakta gunakan stimulus. Okey? Baik. Okey. Contoh, ya. Ini contoh soalan-soalan cikgu bagi dulu. Kalau kita nak bincang panjang ni, ya.
So ini contoh jawapan dalam bentuk stimulus, stimulus. Ini soalan SP yang tahun lepas, macam gunakan, macam mana dia bagi stimulus, macam mana stimulus digunakan untuk menjawab, ya? Okey. Ni stimulus dalam bentuk petikan, ya, petikan. So pelajar boleh gunakan jawapan, nampak kan? Nampak. Okey, nampak ya? Ini contoh macam mana pelajar nak gunakan. Okey, ini contoh kan? Contoh tengok soalan dia, kita tengok soalan ni sama-sama ya. Contoh, bagaimanakah langkah-langkah tersebut memberi manfaat kepada negara dalam era globalisasi? Bagaimanakah langkah tersebut dapat memberikan manfaat kepada negara dalam era globalisasi? So nampak apa? Nampak? Nampak tak pelajar sekalian kita tempat? Nampak kan? Nampak? Tak pernah belajar pun, tak pernah belajar pun boleh jawab. Sebab apa? Dia dah bantu pelajar. Dia berantuk pelajar untuk merangsang minda, mencari jawapan kepada, okay, cuma kritis. Sebab tu kemahiran berfikir, berfikir pelajar tu, kemahiran berfikir aras, aras tinggi. Kena berfikir sekejap. Okay? Okay, dapat ya? Alright. Tak apa, kejap lagi kita akan go through secara mendalam. Cikgu nak tunjuk dulu, ni bentuk-bentuk. Contoh soalan dalam bentuk petikan, ya? Contoh, ya? Contoh, daripada sini nampak kata kunci di sini cikgu dah bagi, kan? Tu contoh, ni contoh jawapan. Macam mana nak menulis jawapan secara holistik? Tak apa. Holistik sekejap lagi cikgu akan bagi secara detail kejap lagi ya. Ini contoh. Nampak macam ni cikgu bagi gambaran dulu kepada para pelajar. Mulakan dengan pangkal ayat ya. Kita bagi fakta, kita bagi huraian, huraian lanjut. Okey, kita bagi contoh dan kita bagi kesimpulan. Okey, tak apa. Yang ni tak apa. Kejap lagi kita akan masuk. Okey, dah habis. Okey, ni contoh-contoh ha. Okey, soalan ni pun juga bentuk dalam bentuk petikan. Ini dalam bentuk statistik pun boleh dijadikan. Keratan akhbar pun boleh dijadikan sebagai stimulus. Lagu pun boleh. Lagu pun boleh. Okey, lagu pun boleh ya. Tak ada masalah. Kan? Dalam jadual pun boleh. Okey. Ni pun antaranya ni stimulus nampak kan? Okey. Contoh-contoh stimulus senjata nuklear. Okey. Dapat kan pelajar sekalian? So cikgu simpulkan bagaimanakah nak tahu? Okey, bagaimanakah rupa bentuk stimulus? Rupa bentuk stimulus. Okey, sebelum kita masuk aktiviti kedua, bawa aktiviti pertama. Kita tahu dulu rupa bentuk stimulus. Stimulus boleh dalam bentuk jadual, stimulus dalam bentuk gambar raja, stimulus dalam bentuk petikan, stimulus dalam bentuk ucapan, okey, stimulus dalam bentuk carta, carta, okey. Nampak ya? Itu antara bahan, okey, ataupun bentuk-bentuk stimulus dan di mana stimulus itu boleh membantu pelajar untuk mencari jawapan. Cikgu ulang balik, ada beberapa bentuk stimulus. Stimulus boleh dalam bentuk gambar. Nombor satu, boleh dalam bentuk petikan. Boleh dalam bentuk carta. Okey, stimulus dalam boleh dalam bentuk ucapan. Okey, stimulus boleh dalam bentuk lagu. Okey, stimulus boleh dalam bentuk peta dah, okey, jadual ya, dalam bentuk jadual. So faham itu dulu. Oh, macam tu stimulus. Okey, nampak ya? So itu bentuk-bentuk stimulus. Dan daripada stimulus itu kita boleh jadikannya sebagai jawapan. Okey, di mana dia ada tersurat dan tersirat. Okey? Baik. Dapat? Okey, itu baru satu baru. Okey, ha. Boleh lagi ya? Okey, boleh follow dah hampir sejam dah. Ini pun dah hampir sejam dah. Okey, tak apa. Kita teruskan lagi. Okey, aktiviti 2. Kita kenal pasti lokasi pula. Ha. Lokasi kebat ni berada di mana cikgu? A ke B ke C ke D ke E ke? Kan kat mana? Okey, baik, kita tengok sama-sama. Okey, pelajar sekalian, ini contoh pelajar kaitan 4 eh. Kaitan 4, kita buat sama-sama ini. Cuba tengok daripada okey, cikgu bagi soalan ni lah. Okey, ini contoh ni. Okey, contoh ya. Okey, contoh. Baik, kita cuba ambil soalan SPM 2019 lah ya.
Cikgu ambil soalan SPM 2019. Tadi pun cikgu dah bagi hint dah sikit dekat pelajar kan? Okey, cikgu dah bagi hint sikit dekat pelajar macam mana bentuk dia ya. Okey. So kita tengok sama-sama, ini contoh soalan SPM 2019. Okey, kita tengok sama-sama. Tadi kita kena pasti bentuk dia, Sekarang kita tengok lokasi dia berada di mana? Lokasi dia ada dekat mana soalan itu? Okey, contoh pelajar sekalian. Cuba tengok soalan nombor 1. Okey, soalan SPM tahun lepas, soalan nombor 1. Agak-agak pelajar sekalian. Kebat tu, soalan kebat berada di mana? Ada di A ke, di B kah, di C kah ataupun di D kah? Ini soalan Haji Bakil kan. Okey, menuju 4 belalang. Di A kah, di B kah, C kah ataupun di D. Dan tengok pelajar. Faham ke tak faham? Okey, di manakah lokasi soalan kebat berada? Okey, boleh respon. Untuk soalan nombor 1 saja. Kebat dia berada di mana? Di A ke, B ke, C ke, di D? Okey, Nur Ayah, Natasha, dia kata D ya, di D. Okey, lagi? Pelajar-pelajar yang lain, kat mana jawapan dia? Okey, di D. Apa ni? Huan, Hualai, Z, main kat mana saya? Itu salah ke apa tu? Di D ya. Okey, Alhamdulillah. Okey. Okey, di D. Soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2 dia berada di B. Okey, tak apa. Tak ada masalah. Okey. Soalan nombor 3. Di soalan nombor 3, dia tak ada soalan kebat. Ya. Tetapi kita tengok soalan esei. Soalan esei. Soalan 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ini untuk abang-abang awak SPM tahun lepas. Pelajar kita 4, dia punya esei ada. Okey, ada 5 sahaja kan. Okey, kita tengok sama-sama. Kalau ni ada kat mana ni? So dia ada di pecahan yang terakhir. So kita buat rumusan di sini. Rumusan di sini, soalan kebat biasanya berada pecahan yang terakhir. Cik ulang balik, soalan kebat biasanya berada pecahan yang terakhir. Cik ulang lagi sekali. Pecahan kebat, soalan kebat biasanya berada pada soalan yang terakhir. Okey? Tetapi kebat juga boleh berada, okey, di tengah-tengah ataupun soalan A pun boleh jadi kebat, tak ada masalah. Tetapi kebiasaannya boleh berada, okey, biasanya berada pecahan yang terakhir. Okey, Naresh Kumar, dibubuh semua A B C D. Okey? So jelas eh, cikgu ulang balik ya. Kebat biasa berada pecahan yang terakhir. Itu asas kepada pelajar untuk tahu. Yang paling asas sekali, kebat, okey, pelajar kena tahu berada pecahan yang terakhir. Okey? Dapat. Dan nampak eh, untuk soalan ni, kebat juga berada, boleh berada di pecahan B. Okey? Macam mana nak tahu kebat? Itu soalan kebat ke tak kebat? Ada pattern ni tadi lah. Dia bagi stimulus, dia bagi gambar, dia bagi jadual, dia bagi petikan. Kalau dia tahu pattern, rupa bentuk macam tu, itulah soalan kebat. Okey? Baik. Baik. Ini contoh pelajar. Masalah pelajar dalam menjawab soalan kebat. Pelajar tak kuasai fakta. Okey, tak faham kehendak soalan. Pelajar tak mampu olah jawapan. Okey, tadi stimulus dah bagi. Kan? Stimulus dah bagi. Tapi pelajar tak mampu nak olah. Tak ada kemahiran. Okey, itu antara kelemahan-kelemahan pelajar lah. Dan yang terakhir ini paling besar sekali lah. Kurang pengetahuan am dan kurangnya membaca. Okey, itu tentang masalah pelajar untuk menjawab soalan kebat. So, cik ulang balik. Kebat kalau dalam soalan pecahan A, B, C, biasanya berada pecahan yang C, yang terakhir. Dan boleh juga berada di B. Biasanya A ni soalan fakta lah. Biasanya soalan fakta. Okay? Okay? So, cikgu harap jelas. Okay? Ada soalan nak tanya tentang bentuk, lokasi dulu. Tadi kita dah tahu macam mana rupa bentuk soalan kebat. Kedua, kita dah tahu tentang lokasi dia. Lokasi dia ada dekat mana soalan kebat. Okay, selagi.
selalunya tak faham kendak soalan. Yang ni yang, okey tak apa. Okey, Nur Alia, Natasha, tak apa. Kita tengok sekejap lagi macam mana kita nak buat. Selalunya saya tak faham kendak soalan. Okey, nanti ada teknik dia macam mana kita nak buat. Okey? Alright. Ada soalan nak tanya tentang lokasi saja dulu. Lokasi soalan kebat. Sebelum cikgu masuk yang lain. Sebelum cikgu nak masuk soal, okey, slot kita yang berikutnya. Okey, rupa bentuk kita dah kenal, rupa dia, fizikal dia macam mana, lokasi pun kita dah tahu. Okey, macam mana nak jawab pun kita dah, okey, dah tengok sepintas lalu. Okey, kalau ada soalan boleh nyatakan. Soalan selalu confuse. Okey, itu tak apa, itu kefahaman pelajar. Okey, next kita tengok ni contoh Ni ada kaitan dengan pelajar Ini contoh. Ini contoh soalan SPM tahun lepas kepada pelajar Form 4. Pelajar Form 4. Cikgu bagi soalan tahun lepas SPM tahun 2019. Tetapi ada juga soalan ini boleh digunakan kepada pelajar tingkatan 4. Iaitu daripada bab 7. Bab 7. Tingkatan 4. Sistem ahli juga. Sama je. Mengapakah mengapakah British tidak menyerahkan kuasa pentadbiran ataupun eksekutif kepada rakyat tempatan? Tengok jawapan pelajar ada kata. British, berikan penjelasan anda. British tidak menyerahkan kuasa eksekutif kepada ataupun kuasa pentadbiran kepada rakyat tempatan kerana kuasa eksekutif terlalu kuat sehingga boleh membawa maut kepada orang-orang di tanah Melayu. Nampak jawapan dia hebat jawapan dia ya. Okey. Hai, Luqman baru masuk Exam SPM Batch 04 nanti ada berapa paper? Kita dah panjang dah kan? Nak join Telegram cikgu boleh tak nanti? At the end nanti cikgu bagi Okey, kita insya-Allah cikgu cuba habis sampai 12:30 Sampai habis 12:30. Okey? Baik. Okey, ini contoh tak apa. Kejap lagi kita akan tengok. Okey, ini contoh jawapan pelajar sekalian. Ini contoh kalau pelajar nak guna ni untuk soalan daripada tingkatan 4 bab 3 soalan tingkatan 4 bab 3 muka surat 57 hingga 63 itu tentang perang perang dunia pertama, perang dunia kedua. Tengoklah contoh jawapan abang-abang awak bagi contohnya. Kalau pelajar tingkatan 5 daripada bab 9 tingkatan 5 bab 9 tingkatan 4 daripada bab 3. Bab 3 dah belajar dah tentang perang Okey. Kesan tersebut menjadikan, ini kesan perang Kesan perang tersebut menjadikan keamanan dunia tidak stabil. Okey, kita terima ya. Kerana ramai anak-anak jiran yang tidur menangis sebab bising punya bom. Mok dia ambak, ia tak boleh lari. Dia keboda, pergi perang atas-atas, umur orang. Budak-budak kecil nak tidur, terboda. Marah-marah, bayarlah marah. Tengoklah jawapan dia macam mana Luqman. Dapat Luqman? Exam batch 04 ni, okey, exam awak ada ada dua paper, kertas 1 dan kertas 2 tengok balik nanti. Nanti Luqman tengok daripada awal nanti balik Okey. Nampak kan? Inilah contoh jawapan Okey, jawapan nak bagi soalan kebat. Cikgu, saya guna idea saya sendiri. Betul idea sendiri, tapi berilah yang sesuai dengan kendak soalan. Okey, sesuai. Ini tak tepat, ini buat ikut ini kan, ini buat jawapan jawapan kurang bijak jawapan yang kurang bijak daripada pelajar okey. Ganti kanan tengok geloklah tengok macam mana nak buat okey, jom. Yang ni slot kita nanti kita akan gunakanlah, ini contoh lagu pelajar kita akan gunakan nanti untuk slot ini cikgu tak tunjukkan lagi. Slot akan datang. Kita akan gunakan lagu Sejarah Ku Gemilang. Macam mana nak menjawab soalan kebat? Okey, hari ni cikgu nak fokus kat soalan teknik ni sahaja, kemahiran. Untuk lagu dengan lagu sekolah, cikgu akan buat slot yang berikutnya. Contoh lagu cikgu Okey, ini kemudian ini kemudian kita akan bincangkan kemudian. Okey? Baik. Seterusnya pelajar sekalian, kita nak bincangkan peruntukan markah Peruntukan markah. Tadi kita dah tahu bahagian A, bahagian B. Bahagian A dan bahagian B. So, sekarang kita nak tengok ada berapa. Okey, daripada bahagian A dan bahagian B tu, cikgu nak minta pelajar bersedia dengan peruntukan markah yang agak besar. Contohnya, dia boleh buat pattern dia pecahan A 244 ataupun bahagian B dia buat 488. Ataupun dia boleh buat
2-2 kan? 2-2, 3-3 pun boleh. Nampak ya? So, itu antara cikgu minta pelajar nampak kan? Untuk bahagian B tu, untuk pecahan C, besar markah dia tu 8. Biasanya 4. Okay? Biasanya dia markahnya untuk 2, okay? 4, 6, 8. Okay, hopefully tak adalah sampai 10 kan? So, kita minta maksimum 8 sahaja. Okay. Dapat eh? So, bersedia dengan peruntukan markah yang yang cikgu bagi ini eh. So, maksimum kita bagilah 8 untuk bahagian B sebab markah dia besar. Okay. Okay, itu. Baik. Sekarang kita masuk aktiviti yang berikutnya iaitu kenal pasti lokasi kebat dengan stimulus. Baik, pelajar sekalian. Ini contoh cikgu boleh nak bawa soalan SPM. SPM tahun 2019. Cikgu ambil beberapa contoh saja. Yang paling penting, pelajar kena pasti. Oh, dekat sini. Ini bentuk dia. Okey? Ini. Okey. Contoh pelajar sekalian. Jom kita tengok sama-sama. Abaikan dari segi konten. Abaikan konten. Konten tu maksudnya isi kandungan tu abaikan. Okey? Tapi sekarang cikgu nak minta pelajar kenal pasti sahaja dulu panduan yang cikgu dah bagi dekat pelajar tadi. Okey, ini contoh soalan. Soalan nombor 1. Agak-agak pelajar sekalian, kebat dia berada di mana? A ke B ke C ke D? Cikgu nak minta pelajar fahamkan dulu. Di manakah lokasi soalan kebat? A, either A or either B, either C, either D. Okey, A, B, C, D. Okey, silakan. Cikgu nak tengok komen pelajar. Kebat dia berada di mana? A, B, C, D. Dari segi konten, jangan tengok. Abaikan konten itu. Okey, konten pelajar ni takkan, pelajar Form 4 batch KSSM ni takkan belajar tajuk ini. Cikgu nak tengok pelajar. Di mana? Okey, alright. Krim puff. Siapa tu krim puff? Mentang-mentang bulan puasa. Krim puff. Flu, dia. Okay, ni adalah soalan K. Kebat. Okay, nampak? Alright, nampak ya? Ini K. Baik, ini contoh. Okay, ini contoh soalan kebat ya. Ini bentuk soalan kebat B ya. Ini contoh. Ni ada stimulus, nampak kan? Pada stimulus, cikgu kata tadi. Soalan kebat B. Stimulus, nampak kan? So, daripada stimulus pun, kita boleh jadikan sebagai jawapan. Okey, tak apa. Cikgu tunjuk saja dulu supaya pelajar oh macam ni bentuk dia. Okey, ni contoh-contoh jawapan ya. Jawapan gunakan lagu Sejarah Ku Gemilang, lagu cikgu tadi. Ni contoh ya. Ni contoh satu lagi. Right, ni contoh lagu Sejarah Ku Gemilang, nak gunakan stimulus pun boleh, tak ada masalah. Ini cikgu go through saja sebentar lalu sebab objektif cikgu ialah cikgu nak minta pelajar kenal pasti. Okey, akan tetapi pelajar sekalian, ada juga soalan yang semuanya fakta. Okey, ada macam tahun lepas soalan nombor 3 semuanya fakta. Okey, kita tengok. Okey, sekarang pelajar sekalian kita tengok soalan daripada bab 7. Bab 7 terkaitan 4. Okey, sebab ini ada kaitan dengan pelajar terkaitan 4 sekarang. Walaupun tak pernah belajar lagi. Tapi topik ini pelajar akan belajar nanti. Tentang sistem ahli. Okey. Okey, pelajar sekalian kita tengok soalan ini. Okey, sistem ahli ya. Sistem ahli. Nyatakan dua ciri sistem ahli. Okey, tak apa. Konten tu biarkan. Kita tengok dulu. Okey, kita cikgu nampak satu je. Dua sampel, struktur satu, AC satu. Okey, sekarang kita tengok sama-sama. Di manakah soalan AC, soalan kebatnya berada di mana? A ke B ke C? Di mana? A, B ataupun C? Okey. C versus anggaran. Okey. Kebat D. Okey, 100%. Okey, tengok ya. Sekarang pelajar sekalian. Okey, dah dapat ya. Okey, dah dapat. Ni soalan SPM sebenar. Okey, sekarang cikgu, saya tak belajar cikgu. Okey, saya tak belajar cikgu. Saya mana maksud saya, dulu sebelum cuti saya habis bab 2 je cikgu. Sekarang cikgu bagi bab 7, mana mahu saya berjawab cikgu. Senang saja. Okey, sekarang pelajar sekalian, ingat di atas ni namanya apa? Okey. Okey. C adalah K, kebat. Okey, tepat. C adalah kebat. Sekarang kita tengok. Okey, di atas tu namanya stimulus. Di atas tu namanya stimulus. Okey, pelajar sekalian, cikgu saya tak tahu. Cikgu gambarkan pelajar sekalian, pelajar tak tahu. Pelajar tak tahu tentang konten, pelajar tak tahu tentang fakta. Sekarang macam mana saya mau jawab cikgu? Kan?
Kita pun dah tahu soalan apa nak keluar dalam exam. Inilah situasi dalam sebenar. Okey, sekarang dia dah bagi bantu pelajar dengan stimulus. Cuba cari jawapan yang ada pada stimulus yang boleh membantu pelajar jawab pecahan C. Cikgu ulang balik. Cuba cari jawapan pada petikan pada stimulus yang boleh membantu pelajar mencari jawapan. Ha, okey. Perkataan apa yang boleh jadikan jawapan? Dia punya ayat dia pada April 1951, British memperkenalkan sistem ahli sebagai mekanisme untuk memberi peluang dan latihan kepada golongan tempatan untuk mentadbir negara. Walau bagaimanapun, kuasa eksekutif dan kawalan politik masih dipegang oleh pegawai tertinggi British. Okey, so apakah jawapan dia? Apakah perkataan yang ada pada stimulus, okey, yang boleh dijadikan sebagai jawapan? Ingat pesan cikgu tadi, ya? Cari dan olah stimulus. Iya, iya, oh. Cari dan olah. Cari dulu. Cari dulu stimulus. Lepas tu kita kena oh, olah. Okey, silakan. Cuba pelajar tengok. Dekat mana perkataan yang boleh jadikan untuk menjawab soalan C. Mengapa British tak nak serahkan kuasa pentadbiran kepada penduduk tempatan, kepada rakyat tempatan tanah Melayu? Kenapa dia tak nak serah? Okey. Sebab dia tak nak bagi peluang. Ya, Nur Amni Fatihah. Okey, sebab dia tak nak bagi peluang dan latihan kepada golongan, okey, tempatan untuk memerintah. Ya, tepat. Nah, so daripada sini pelajar sekalian, cikgu akan buat teknik sekejap lagi, teknik bila dan kenapa. Teknik bila dan kenapa. Tak nak bagi peluang, kan? Contoh kan, cream puff, contoh kan, cikgu bagi. Kenapa dia tak nak bagi peluang? Cikgu akan gunakan perkataan, dua perkataan saja supaya dapat cabar diri awak masing-masing. Iaitu bila dan kenapa. Kenapa dia tak nak bagi? Kenapa dia tak nak bagi peluang? Kan? Kenapa tak nak bagi peluang? Okey, sekarang tengoklah pelajar sekalian. Okey, cikgu bagi pelajar idea kat pelajar. Okey, pelajar dah dapat idea. Okey, sebab dia nak kawal politik. Okey, tengoklah cikgu bagi dekat pelajar macam mana kita nak kembangkan idea. Okey, cikgu gunakan dua perkataan saja. Pelajar kalau boleh catat ini, penting . Bila dan kenapa. Okey, pelajar, okey, kawal politik dah dua benda . Okey, tengok . Kenapa dia tak nak bagi peluang? Kenapa dia tak nak bagi peluang? Okey, sila jawab. Kenapa dia tak nak bagi peluang? Kenapa tak nak bagi peluang kepada penduduk tempatan mentadbir? Kenapa tak nak bagi peluang? Kenapa dia tak nak bagi peluang? Kita tengok respon pelajar. Daripada sini, pelajar akan boleh menjawab soalan kebat secara holistik dengan sangat baik. Kalau sebab takut negara kita kawal politik tepat. Okey. Tengok . Kerimpah tengok balik. Tengok . Pertama awak kata tak nak bagi peluang. Okey, tepat. Hal ini akan menyebabkan hal ini kerana mereka takut negara kita dikawal negara kita kawal politik. Okey, pentadbiran. Okey. Kenapa mereka takut kita kawal politik? Kenapa British takut kita kawal politik? Kenapa? Kenapa? Nampak kan? Dah dua-dua isi. Kenapa mereka takut? Agar penduduk tempatan tak bangkit menentang. Kenapa mereka takut penduduk tempatan bangkit menentang? Kenapa mereka tak nak penduduk tempatan bangkit menentang? Agar negara, nanti negara akan dijajah. Kerana dia ingin mengawal politik. Ya. Kesannya mereka akan hilang kuasa. That's good. Kerimpah ni tingkatan 4 ke tingkatan 5 ni? Kerimpah ni tingkatan 4 ke tingkatan 5? Bagus jawapan awak. Itu saja jawapan. Sebenarnya pelajar sekalian, pelajar ada jawapan. Tetapi pelajar tak cabar dia awak. Cabar jawapan awak dengan perkataan bila dan kenapa. Nampak? Okay? Bila dan kenapa. Kerimpah ni tingkatan berapa ni? Cikgu nak tahu juga. Kalau tingkatan 5 mungkin dia tahu ni. Tanah Melayu terlalu berkuasa. Betul. Agar mereka tidak hilang kuasa. Okey. Contoh awak dapat ni kan. Alhamdulillah. Kerimpah. Tahniah. Tahniah sekolah mana ni? Tingkatan 4. Cikgu tahniah. Tahniah. That's good. That's a good answer. Okey. Contoh tahniah. Okey. Untuk mengukuhkan kedudukan British. Nampak tak? Okey. Contoh. Vignesh kata untuk kukuhkan kedudukan British. Tepat. Kenapa mereka nak kukuhkan kedudukan? Kenapa nak kukuhkan kedudukan? Contoh Vignesh kata untuk kuasa ekonomi. Kenapa mereka nak kuasa ekonomi? Nampak? Awak tanya, tanya, tanya dan tanya. Tanya dia awak, awak jawab balik.
Gunakan perkataan bila dan kenapa. Cabar diri awak balik. Baru awak akan dapat jawapan. Simple saja. Okay? Okay, nampak eh? Itu contoh jawapan. Alright? Ibrahim, cikgu. Oh, alhamdulillah, Cikgu Nolia ya. Okay. Ibrahim School Sungai Petani, Cikgu Nolia hajar. Alhamdulillah, Cikgu Nolia pun alhamdulillah dah beli buku eh, dah beli buku, okey. Ha. So cikgu dah kongsikan banyak benda, okey, dengan rakan-rakan guru, dengan Cikgu Nolia sebelum ini cikgu dah kongsikan macam mana kita nak buat. Simple saja, eh. Nah, sampaikan nanti salam dekat Cikgu Nolia eh. Pagi tadi pun cikgu dah sempat bermesej dengan Cikgu Nolia, okey. Ha. Okey. Pelajar sekalian, ini contoh eh, nampak? Jawapan daripada stimulus. British tak menyerahkan kuasa pentadbiran kepada penduduk tempatan kerana tidak mahu memberikan peluang. Kenapa tak nak bagi peluang? Hal ini kerana British mahu mengawal politik tanah Melayu serta mahukan pentadbiran British. Okey, dikuasai pegawai British, nampak? Hal daripada stimulus pun pelajar dah dapat 3 daripada 4 markah. Okey, so nampak eh? So idea macam mana untuk kita menjawab dengan baik. Okey? Ini contoh jawapan. Okey, ini contoh-contoh eh, jawapan. Soalan SPM tahun lepas, eh, soalan nombor 5. Eh. Okey, ini nampak stimulus. Okey, ni cikgu go through saja. Dah 12 suku dah ni. Okey, nampak? Okey, ini contoh-contoh. Okey, pelajar boleh tengok. Okey, so cikgu nak pergi terus kepada ni. Nampak eh? So, kebat biasanya berada pecahan yang terakhir. Lepas tu dia ada stimulus, ya. Eh. Pada stimulus, kita boleh jadikan sebagai jawapan. Ya. Pada stimulus, kita boleh jadikan sebagai jawapan. Alright? Okay, seterusnya pelajar sekalian. Okay, contoh-contoh. Ya. Okay, ini nampak. Ya. Nampak soalan kebat. Ya. Di mana dekat stimulus. Okay, ini soalan kebat. Ya. So, nampak? Jawapan dia dapat. Okay, rangsangan dia telah bagi di atas. Ya. Contoh. Ya. Nampak? So, cikgu rangkumkan untuk soalan kebat biasanya berada pecahan yang terakhir. Pecahan yang terakhir. Selepas ni boleh tak cikgu bincang tentang bab 2, okey? Bab 2. Okey, boleh. Pelajar sekalian, insya-Allah cikgu akan mulakan lepas habis sesi ini. Sebab apa? Cikgu tak nak lepas ni pelajar tanya-tanya lagi kan. Biar cikgu buat dulu satu-satu, kertas 1, kertas 2, kebat ya, eh? Kebat macam mana nak tackle jawapan. Lepas tu baru cikgu masuk dekat konten, ya. Eh? Lepas ni baru cikgu masuk dekat konten. Okey? Okey. Cikgu, stimulus macam ada kat sign tahun lepas. Ya, sama je konsep dia. Okey, seterusnya pelajar sekalian, nanti kita akan bincangkan tentang konsep potensi. Okey. Nanti kita akan gunakan eh, untuk slot yang berikutnya, cikgu nak tunjukkan macam mana nak gunakan lagu saja. Nak gunakan lagu sekolah masing-masing pun boleh jawab soalan kebat. InsyaAllah ya. Eh. Okey, pelajar sekalian, minta maaf ya. Eh. Mungkin mungkin ada bising sikit ya. Eh. Ada orang bising rumput kat luar rumah cikgu. Tiba-tiba je ada. Okey. Okey. Baik, pelajar sekalian, sekarang cikgu nak masuk teknik mudah untuk jawab skor soalan K. Kebat ya. Bagaimana teknik mudah untuk skor soalan K? Kebat. So tadi kita dah kena pasti bentuk dia kat mana, macam mana nak gunakan stimulus, lokasi dia dekat mana ya. So sekarang kita nak buat teknik mudah skor soalan kebat. Okey, macam mana nak skor mudah? Okey, yang ni pun tadi cikgu dah menyanyikan kat pelajar kan. Ha, soalan kebat sangat senang. Iya, iya, oh. Cari dan olah stimulus. Iya, iya, oh. Jawapan fakta dan logik. Iya, iya, oh. Okey, yang ni tadi kita dah buat kan. Okey. Sekarang pelajar sekalian, kita nak buat ini. Okey. Sekarang kita kena pasti. Ada berapa bentuk. Bentuk nak tulis jawapan tu macam mana bentuk dia. Eh? Bentuk jawapan sejarah tu ada berapa bentuk? Okey. Okey, pertama sekali pelajar sekalian. Esok saya bincang yang tingkatan 5 pula kah? Esok ya. Yeah. Esok cikgu okey untuk pelajar tingkatan 5 yang ada dalam ni sekarang,
Untuk 3-5 besok, cikgu akan bincangkan tentang ulang kaji daripada bab 1. Bab 1, 3-4. Cikgu tak bincang ini dah. Cikgu dah bincang tajuk baru. Okey, tajuk ulang kaji. Yeah? Sebab berdasarkan undian cikgu, pelajar request nak buat ulang kaji. So, cikgu akan buat ulang kaji lah. Eh? Tak apa, nanti cikgu akan poster apa? Live kita, cikgu akan masukkan dalam grup. Kejap lagi, ya. Eh? Okey. Ada dua bentuk jawapan pelajar. Ada dua bentuk penulisan jawapan. Cikgu ulang balik pelajar sekalian. Nak tulis exam nanti, jawapannya ada dua bentuk. Nak tulis tu ada dua bentuk. Okey. Pertama, analytical. Analytical tu bentuk macam mana? Pelajar hanya berikan fakta saja. Fakta, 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 fakta. Yang kedua ialah holistic. Akan tetapi pelajar sekalian, untuk batch 04 ini, okay, kita galakkan pelajar berusaha untuk menjawab secara holistic. Cek juga soalan daripada bab 1. Soalan dengan rakyat sangat penting. Buktikan. Okay, apa jawapan dia? Nampak kan? Ini contoh soalan. Soalan cikgu, soalan kita satu, bab satu kami belajar mudah aja cikgu, kan? Tapi soalan cikgu ni macam, berat benar kan? Tak ada pun. Nampak? Cikgu create soalan yang, soalan kebat, aras tinggi sikit untuk pelajar berfikir. Okay, boleh komen pelajar sekalian. Apa? Kenapa penting? Nak tengok jawapan pelajar. Okay, agar dapat menyahut seruan. Okay, tengok. Sarah. Okay, tengok Sarah. Agar rakyat dapat menyahut seruan kerajaan. So, macam mana nak kembangkan idea? Macam mana nak kembangkan idea Sarah? Sarah gunakan bila dan kenapa? Okay. Contoh, bila rakyat dah seru, dapat menyahut seruan kerajaan, apa akan jadi? Kan, dapat memastikan kestabilan negara. Okay, nampak kan? Contoh, Anis Alisa Rosli. Ini, okay, Anis kata untuk memastikan kestabilan negara. Ini daripada pelajar seratas ni, maksudnya. Pelajar seratas asalnya. Anis, okay, contoh Anis. Untuk memastikan kestabilan negara. Okay. Bila dah negara stabil, jadi apa? Bila negara stabil, jadi apa? Kan? Kemajuan negara. Okay. Dapat ya? Alhamdulillah, pelajar meningkatkan imej. Okay. Itu saja. Okay, sekarang kita tengok contoh jawapan. Ini contoh rubrik. Contoh skema. Skema rubrik. Kita tak faham pula, ya? Rubrik jawapan analytical. Okay, contoh pelajar sekalian. Dia bagi F1, F2, F3, F4, F5, F6 sampai F9. 8 markah. Contoh, ya. Okay. Ini contoh jawapan analytical. Cikgu takkan dia tulis macam ni. Okay. Dia tulis jawapan macam ni pelajar sekalian. Okay. Okay. Jawapan ni dia tulis macam ni. Dalam kehidupan bernegara, hubungan baik antara pemerintah sangat penting. Mulakan dengan panggal ayat. Dapat menjamin kesejahteraan negara. Okey, dan membentuk rakyat yang taat kepada pemerintah. Selain itu, pemerintah dapat menjamin keselamatan rakyat, okey, dan dapat mengelakkan penentangan serta kedaulatan negara akan terpelihara. Seterusnya, dapat memajukan ekonomi ekonomi. Selain itu, rakyat membayar cukai kepada kerajaan dan rakyat dapat menyumbang tenaga, okey, menyumbang tenaga untuk negara. 2 4 6 8 markah. Skema berdasarkan yang tadi. Okey, yang ni maksud dia apa pelajar sekalian? Pelajar hanya menyenaraikan fakta sahaja. Menyenaraikan fakta. Sekarang, kejap lagi kita bezakan contoh jawapan. Okey. Ini contoh jawapan secara analytical. Bukannya tulis analytical tu F1, F2, F3. Bukan. Mesti buat dalam bentuk ayat yang lengkap seperti ini. Tetapi di sini, okey. Tengokkan pelajar sekalian. Jawapan yang cikgu nak bagi untuk holistik. Jawapan yang cikgu nak bagi untuk holistik. Jawapannya sama, cuma cara pengolahan saja yang berbeza. Jom kita tengok sama-sama. Contohnya pelajar sekalian, contoh rubrik secara holistik. Okay, contoh ya. Okey, dibuat macam ni. Ada fakta, ada huraian lanjut, ada contoh, ada kesimpulan, okey, inference ataupun kesimpulan. Cikgu, mari dekat contoh lah, saya pening cikgu. Macam mana nak buat, kan? Cikgu, kesimpulan mana saya reti? Senang aja cikgu boleh tunjuk kat awak. Ini contoh ya. Nampak? Ni contoh jawapan. Tapi bukan dalam exam pelajar tulis macam ni, bukan. Ni contoh kita nak bagi dekat pelajar. Bentuk dia. Okey, tadi dia buat F1, F2, F3 bentuk macam tu. Okey, ni contoh. Ada fakta, ada huraian, nampak kan pelajar sekalian? Jawapan dia sama aje ya. Jawapan sama aje. Cuma cara pengolahan saja yang berbeza. Okey. Sebab apa kita nak tengok kematangan pelajar? Give and take. Okay. Baik, kita tengok pelajar sekalian. Okay, kita tengok ini ya.
Ini contoh. Ini contoh rubrik penskoran secara holistik. Nampak pelajar sekalian, dia bagi macam ni je. Ha. Aras 4, aras 3, aras 2, aras 1. Cikgu macam mana saya nak tahu aras? Ha. Yang ni dia buat macam karangan dalam bahasa Melayu. Penandaan dalam bahasa Melayu kan. Ada fakta, ada huraian, contoh, kesimpulan. Jom cikgu tunjuk. Okay, ini contoh pattern dia. Ada fakta, okay. Dia ada aras-aras dia. Eh. Contoh kalau macam kumpulan tadi. Eh. Yang sample analytical tadi, cikgu boleh masukkan aras 3 lah. Aras 3 iaitu 5 markah cikgu boleh bagi daripada 8. Eh. Okay. Banyak isi, banyak markah cikgu. Tetapi kita bagi 5 jawapan untuk 4 markah, bagaimana ya? 5 jawapan. Okey, tak apa, kejap kita akan tengok eh. Kita akan tengok. Okey, kita tengok sama-sama. Baik, pelajar sekalian, ini contoh eh. Okey, nampak? Ini contoh jawapan pelajar ini, contoh eh. Ini secara jawapan sama eh pelajar sekalian. Skema jawapan dengan analytical holistic ni sama je. Okey, jawapan sama, isi yang sama cikgu bagi. Cuma cara pengolahan saja yang berbeza. Sebab contoh yang holistik ni, fakta yang sama, isi yang sama dibagi, cuma cara pengolahan dia agak yang agak berbeza. Dan persembahan dia, komunikasi dia lebih menarik. Okay, contoh. Dalam kehidupan bernegara, hubungan baik pemerintah dengan rakyat sangat penting kerana dapat menjamin kesejahteraan negara. Okay, itu fakta. Cikgu nak bagi huraian. Hal ini penting bagi membentuk rakyat, okay? Membentuk rakyat yang taat kepada pemerintah. Agar, ini huraian lanjut ya, agar dapat menjamin keselamatan rakyat daripada ancaman pihak asing. Contohnya, hubungan baik yang baik ini dapat mengelakkan penentangan rakyat terhadap pemerintah. Kesannya, kedaulatan negara akan kekal terpelihara. Nampak? Isi yang sama cikgu gunakan untuk jawapan analitikal tadi. Cuma, isi yang sama ini cikgu bawa, cikgu ubah dari segi cara cara persembahan sahaja. So ini yang membezakan kematangan pelajar, komunikasi pelajar dan markah pelajar. Nampak eh? Selain itu hubungan nampak? Yang ni kita buat dalam bentuk pemerengganan. Anda buat perenggan. Cikgu boleh tak saya buat bentuk perenggan? Pun boleh, tak ada masalah eh. Selain itu hubungan baik pemerintah dengan rakyat sangat penting bagi memajukan ekonomi. Hal ini kerana rakyat akan dapat membayar cukai kepada kerajaan. Dan rakyat dapat menyumbang tenaga untuk pembangunan negara. Contohnya, rakyat sama-sama menyumbang. Ini contoh dia bagi contoh yang lain. Eh. Tadi, cikgu, contoh soalan ini boleh tak saya bagi satu contoh saja, cikgu? Yang ini cikgu buat dua perenggan. Cikgu bagi satu contoh. Boleh tak saya nak bagi satu contoh saja? Boleh, tak ada masalah. Eh. Contohnya, cikgu bagi isi tambahan. Eh. Contohnya, nampak? Rakyat bersama-sama menyumbang sumber kewangan apabila berlaku krisis seperti COVID-19. Kesannya sumber ekonomi negara akan stabil. Okey, ini contoh jawapan eh. Ini contoh. Nampak? Yang ni lagi banyak markah lah. Kalau contoh satu ni pun guna kat sini pun dah cukup dah. Kan? Ambil daripada sini sampai sini pun dah boleh. Tak ada masalah. Okey, pelajar tanya, cikgu, maksimum berapa perenggan? Okey, Kavish, macam ni. Perenggan tidak ada masalah. Okey, nak buat satu perenggan pun boleh. Nak buat satu perenggan pun boleh. Tetapi untuk memudahkan agar pelajar tu tak ambil masa yang lama, pelajar buatlah dalam bentuk, kalau contoh 8 markah, 2 perenggan. Nak buat 3 perenggan pun boleh. Tak ada masalah. Okey? Nak buat 3 perenggan boleh, 2 perenggan boleh, 1 perenggan pun boleh. Tidak ada masalah. Perenggan tidak menggambarkan dari segi pemerengganan. Eh? Nak buat perenggan. Okey. Satu isi bersamaan dengan satu markah. Satu isi bersamaan dengan satu markah. Okey? Dapat ni? Eh? So, cik ulang balik. Cara penulisan cuma nak mudahkan. Ada fakta, ada huraian, ada contoh, ada kesimpulan. Okey, tak apa. Sekejap lagi cikgu akan teraskan sikit lagi. Okey, dapat ya? Eh? Okey, macam ni. Cikgu boleh tak? Okey, contoh eh? Pelajar sekalian. Pelajar boleh catat ini ya. Eh? Contoh. Cikgu, 8 markah. 8 markah. Boleh tak saya bagi satu je fakta, cikgu? Bagi satu fakta, saya bagi 5 huraian, saya bagi satu contoh, bagi satu kesimpulan. Boleh tak cikgu? Boleh? Tak ada masalah? Cikgu ulang balik. 8 markah. Okey, 8 markah. Pelajar bagi satu fakta. 5 huraian. 5 huraian, satu contoh, satu kesimpulan. Boleh. Tak ada masalah.
cikgu boleh tak saya buat macam ni? Saya buat dua fakta, dua huraian, okay, dua contoh, dua kesimpulan. Boleh, tak ada masalah. Okay, dapat ya? Bagaimana kita nak pastikan sama ada jawapan secara analytical? Okay, yang ni yang cikgu nak tunjuk. Wong, okay, Wong tanya cikgu macam mana saya nak pastikan jawapan secara analytical ataupun holistik. Okay, Wong perasan tak tadi contoh jawapan? Contoh jawapan tadi. Okay. Okay, kalau contoh jawapan tadi, okay, cikgu tunjuk balik eh. Kalau contoh jawapan tadi, Wong eh. Okay, contoh cikgu tunjuk balik. Ni contoh. Jawapan tadi dibuat macam ni je. Okay, contoh. Okay, dibuat macam ni je. Okay, ni skema jawapan contoh eh. Okay, dibuat macam ni. Okay, tengok jawapan dia. Dia hanya menyenaraikan sahaja. Dia hanya menyenaraikan sahaja. Okay. Walaupun isi sama ya. Walaupun isi sama. Okay, tengok. Okay, nampak? Tetapi macam mana nak membezakan dia? Kita tengok dekat sini. Eh? Tengok dekat sini. Tengok perkataan warna kuning. Tengok perkataan kuning yang cikgu, okay? Cikgu, okay, hal ini agar untuk supaya, okay, jom cikgu tunjuk ke awak macam mana nak buat. So, 6 langkah. 6 langkah untuk menulis soalan jawapan secara KBKK ataupun KPAT secara holistik. Okay, cikgu bagi tips kat pelajar. 6 langkah untuk menulis jawapan secara holistik. Okay? So, pelajar sekalian, kerana begini ya, ada rakan-rakan kita yang tak mampu bagi, tak mampu buat secara holistik, buatlah secara analytical. Yang paling penting, tulis jawapan. Jangan tinggalkan kosong. So, cikgu nak bagi panduan dekat pelajar macam mana nak buat secara holistik. Jom, cikgu tunjuk je. Ini panduan dia, pelajar sekalian. 6 saja. Okay. Step yang pertama, kita mulakan dengan pangkal A, ayat. Itu senang. Ha, kan? Mulakan dengan pangkal A, ayat. Mulakan dengan pangkal ayat. Rubrik macam satu perenggan tetapi holistik holistik macam lebih satu perenggan. Bukan okey, rubrik. Rubrik macam satu perenggan tetapi holistik bukan itu bukan. Analytical kalau satu perenggan tak ada masalah, holistik satu perenggan tak ada masalah ya. Boleh, tak ada masalah ya. Okey, kita tengok sama-sama. Okey, pertama salin pangkal ayat. Contoh ya, salin pangkal ayat. Ini contoh. Yang kedua, okey. Daripada situ langkah kedua kita bagi fakta. Fakta tu nak ambil pada mana? Daripada 7 sumber tadi. 7 sumber jawapan tadi yang kita bincangkan tadi. So nak kembangkan idea awak, kita gunakan perkataan bila dan kenapa. Okey, kemudian nak kembangkan, nak cantik lagi, kita berikan huraian. Cikgu macam mana nak menggambarkan huraian? Gunalah perkataan seperti cadangan cikgu. Hal ini, oleh itu, hal yang demikian, hal demikian kerana, kan? Ini kerana ke? Buat, okey, gunakan perkataan itu. Hanya menggunakan perkataan itu, pemeriksa akan faham pelajar nak bagi huraian. Okey? Baik. Nombor 4, kita nak bagi huraian lanjut. Huraian lanjut ni kita gunalah contoh cikgu gunakan konsep dabus. Dabus tu apa dia? D yang pertama dan, D yang kedua demi, A agar, B bagi, U untuk, S payers ataupun boleh tanpa satu lagi S, serta pun boleh. Okey, okey. Dan nombor 6, okey, berikan kesimpulan. Okey. Nak bagi menggambarkan kesimpulan nak buat macam mana? Tulislah kesannya, tamsilnya, akhirnya, tuntasnya. Itu contoh. Okey? Boleh. So, yang ini pelajar sekalian, ya, ini kena bincang, okay, dia kena diberikan latihan sebanyak mana mungkin. Okay, kejap lagi pelajar sekalian, cikgu cuba masukkan soalan yang cikgu bagi kat awak tadi dalam grup. So, cuba jawab. Cuba jawab dalam grup. Cuba jawab dalam grup, iaitu pembinaan negara bangsa tadi. Cikgu bagi dua soalan dengan Kesultanan Melayu Melaka nanti. Cuba gunakan idea ini untuk memberikan jawapan. Okay? Okay, nanti kita bincang secara detail dalam grup nanti, insyaAllah. Eh? Okay, ini contoh. Ini cikgu buat secara ni. Eh? Gunakan langkah 1, langkah 2, cabar minda awak untuk gunakan fakta, huraian, contoh. Okay? Baik, langkah 3, ya? Langkah 4. Ya? Sama je macam cikgu buat tadi. Tadi cikgu bentuk jadual. Okay? Gunakan penanda wacana. Ya? Okay. Baik, ini contoh-contoh macam nak mana nak buat. Nampak eh? Cikgu gunakan bila dan kenapa. Bila dan kenapa ya? Gunakan perkataan bila, kenapa, bila. Okey, bila, nampak eh? Ini sangat penting. Kalau pelajar faham ini, tanya je, tanya diri awak. Okey.
Okey, tanya diri awak, cabar diri awak. Kembangkan jawapan gunakan perkataan bila dan kenapa. Kenapa buat undang-undang nuklear? Supaya orang patuh. Tentang bila dah patuh, senjata nuklear akan dihentikan. Bila dah senjata nuklear dihentikan, tiada lagi peperangan. So, kita gunalah ayat dari sini je. Okey, ini contoh. Ini contoh jawapan secara holistik. Okey, nampak kan? Cikgu gunakan yang biru-biru tu kan? Okey, baik. Cukuplah yang tu. Okey, ni contoh ya, jawapan. Tak apa, nanti cikgu akan bagi panduan. Sekejap lagi cikgu bagi yang kosong dekat pelajar supaya dapat review balik macam mana nak buat 6 peta, 6 langkah ini. Cikgu bagi panduan untuk menjawab soalan okay, secara holistik. Sekejap lagi cikgu bagi. Okey, ni contoh ya. Ni contoh. Soalan berkaitan bab 1 juga ya. Mengapa kedua-dua sumber itu penting? Okey, nanti yang ni pun soalan yang cikgu akan masukkan dalam grup sekejap lagi. So, kita bincangkan bersama-sama sekejap lagi. Okey? Okey, ni contoh ya. Ni soalan. Soalan kebat. Fokus dekat soalan kebat. Okey? Boleh ya? Okey. Ni contoh ya. Macam mana? Ni contoh macam mana nak jawab. Kedua-dua sumber. Okey, ni contoh. Jawapan secara holistik. Kedua-dua sumber penting. Undang-undang penting. Kedua sumber undang-undang tersebut perlu dipelihara. Kerana merupakan lambang keagungan kerajaan. Satu, hal ini kerana ia mempunyai lambang peraturan yang lengkap agar dapat menunjukkan keamanan dalam negara. Contohnya, kita dapat mengetahui peranan dan tanggungjawab seseorang pemerintah. Kesannya, unsur tak setia okay, antara rakyat dan pemerintah dapat dikukuhkan. Ya, nampak kan? Kalau jawapan analitikal, pelajar buat dah. Kedua-dua ini penting kerana dapat merupakan lambang keagungan negara dan peraturan yang lengkap serta mewujudkan keamanan negara. Selain daripada itu, ini merupakan lambang taat setia. Dah habis. Itu secara analitikal. Okey? Supaya tak salah guna. Okey. Baik. Okey. Ini contoh boleh ke tak boleh. Boleh ke tak boleh ni untuk okey. Ni cikgu ambil sebentar lalu je, nanti masa kita dua cikgu akan masuk secara detail . Jangan jawab dalam bentuk point form . Jangan jawab dalam bentuk point form. Okey, ni sebentar lalu je. Macam ni pun jangan jawab sebab apa? Sebab tu cikgu bagi mulakan dengan pangkal A ayat . Ni contoh soalan SPM . Globalisasi dibuat titik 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 tanpa pangkal A ayat . Dia titik. Okey, mulakan dengan pangkal ayat. Sebab tu cikgu buat 6 step itu. Okey, anda nampak? Dia potong setengah markah, setengah markah, setengah markah. Jangan buat dalam bentuk point, point form. Okey, ni. Okey, ni pun jangan. Apa, nanti kita akan bincang kemudian nanti. Ini kita akan bincang kemudian. Alright. So, boleh jawab lebih dan sebagainya. Okey? Okey. Cukuplah yang tu dulu. Okey. Pelajar sekalian. So, dah 12.36 dah ni. Dah sejam setengah lebih dah. So, cikgu dah terangkan dekat pelajar tadi tentang bagaimana nak menguasai soalan kebat. Soalan kebat tu rupa dia macam mana. Okay? So, tadi cikgu terangkan tentang format SPM. Okay? Kertas dua macam mana. Cikgu ulang balik, cikgu rumuskan balik. Ada dua bahagian. Okay? Kertas kita ada dua kertas. Kertas satu dan kertas dua. Kertas dua ada dua bahagian. Bahagian A dan bahagian B. Bahagian A ada 4 soalan, jawab wajib jawab semua, dan bahagian B ada 5 soalan, pilih 3. Semua membawa 100 markah. Okey, jawapan secara analitikal dan holistik 2 jam setengah. So bentuk pun cikgu dah terangkan tadi, bentuk dia macam mana, boleh dalam bentuk peta, jadual, petikan, analisis, lagu dan sebagainya. Lokasinya soalan kebab biasanya berada pecahan yang terakhir. Okey? Dan kita dah kena pasti macam mana bentuk stimulus, macam mana nak gunakan stimulus untuk menjawab soalan kebat. Okey? Macam mana kita nak olah. Walaupun tak tahu fakta, kita dah tahu tadi dan cikgu dah terangkan tadi, ada 7 sumber jawapan sejarah. Okey? Dan cikgu dah tunjukkan teknik untuk menjawab secara holistik. Menguasai teknik menjawab secara holistik tadi . Okey. Baik. So, pelajar sekalian, cikgu ingatkan pelajar. Alright, okay. Yang belum subscribe, sila subscribe channel Cikgu, sila like dan share. Kongsikanlah, panjangkanlah channel ini kepada pelajar-pelajar yang lain supaya dapat
pelajar yang tak faham, tak jelas, boleh tengok balik. Boleh tengok balik ulangan dia, fahamkan. Tak faham, boleh snap dan tanya dalam grup. Kadang-kadang tanya, okay, tanya dalam grup, cikgu cuba jawab. Kalau cikgu tak sempat jawab, rakan-rakan cikgu ada, cikgu Rohaiza ada, cikgu Rainun ada, Puan Masariah ada, ramai rakan-rakan guru hebat. Okay, akan membantu pelajar jika cikgu tak sempat. Sebab cikgu banyak sangat, kumpulan pelajar ramai sangat. So, takut cikgu tak sempat. So, esok cikgu buat bab berapa, buat apa bab, apa bab. Okey, untuk tingkatan 5, besok cikgu akan buat bab 1, tingkatan 4. Cikgu nak bincang tajuk ulang kaji tahun 2020. Esok cikgu akan bagi. Okey, so, pelajar sekalian, terima kasih di atas sokongan. Okey, kerana mendapatkan buku kebat. Dalam buku kebat ni, pelajar sekalian, dalam buku kebat ini kita sertakan sekali panduan untuk menjawab. Di belakang ni ada panduan untuk menjawab soalan kebat untuk pelajar. Macam mana nak berikan jawapan secara holistik. So, pelajar boleh dapatkanlah nanti. Pelajar boleh dapatkan. Kalau nak dapatkan, dekat mana nak dapatkan, kita tengok dulu sepintas lalu je buku ni macam mana. Okey, tanyalah Sarah. Sarah dah dapat. Sarah dah dapat, beberapa orang yang dah dapat. Contoh, nota, okay, dia ada nota, okay. Soalan kebab pelbagai aras, so ada gambar-gambar, diagram, ya. So dia ada flashback, okay, aktiviti flashback. Okay, nampak? So dia ada soalan objektif, dia ada soalan struktur, dia ada soalan AC, okay, membantu pelajar. Buku ni dah lengkap, bukan sekadar harga RM10 saja pelajar sekalian. Siap lagi dengan package lagi. Package apa? Package dalam grup lagi. Grup Telegram. Cikgu bantu lagi dalam grup Telegram. Dan cikgu bantu lagi dari segi video. So, harganya sangat berbaloi. RM10 sahaja untuk dapatkan. Kalau contoh order sebuah sahaja. Okay. Kalau pelajar order kurang daripada 30. Sebuah ni cikgu dah bagi harga tu. Boleh Telegram cikgu. Telegram personal cikgu. Jangan masukkan dalam grup. Personal dengan cikgu, kalau sebuah saja RM16 termasuk kos pos. Okay, kalau banyak lagi, contoh kalau 4 buah RM50 saja, share lah seorang RM50 saja kos pos. Okay, okay. Kepada pelajar yang belum ada ni, boleh Telegram cikgu, ni nombor telefon cikgu. Cikgu Yusof, cuma cikgu ingatkan pelajar, sebelum nak dapatkan apa, berilah salam dulu, kenalkan diri. Kenalkan diri pelajar daripada sekolah mana dan tingkatan berapa. Tingkatan berapa, supaya cikgu dapat kenal pasti. Kadang-kadang cikgu terpaksa tanya balik, tingkatan berapa? 4 ke 5, sebab cikgu ada 2 kumpulan besar cikgu. Okay, kalau nak join grup Telegram, dah ada di situ, boleh link saja, nanti akan masuk. Yang belum join, dan boleh invite rakan-rakan yang lain yang nak belajar ke dalam grup cikgu. Okay, so... Okey, itu sahaja daripada cikgu. Selamat belajar, cikgu ucapkan selamat berpuasa kepada semua pelajar. Jaga kesihatan, all the best untuk SPM tahun 2021. Okey, kepada pelajar tingkatan 5 yang ada ni, selamat belajar. Okey, dan terus belajar. Kalau tak faham, boleh tanya dalam grup. Itu sahaja daripada cikgu. Yang baik itu datang daripada Allah, yang kurang dan lemah itu datang daripada kelemahan cikgu. Okey, salam sayang. Okey, salam rindu daripada cikgu. Okey, Cikgu Yusof. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi. Salam sayang. Assalamualaikum.